khalaqal maut wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Justru marilah sama-sama kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah Subhanahu wa taala kurniakanlah keampunan kepada adinda anaknya kita Muhammad Aidil Ahmad dan juga kepada rakan-rakannya, kepada arwah-arwah yang lain. Mudah-mudahan Allah mengampunkannya, mengampunkan kedua ibu bapanya, mengampunkan umat Islam seluruhnya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa'akrim nuzulahu wa'asir madkhalahu wa'asirhu bilma'i wa'as-salti wa'al-barak wa'nakihi minal khataya kama nilakkas lawbul abjad minal kanas. Allahumma ja'alhu ya Allah, Allahumma abdilhu ya Allah daran khairan min darihi wa ahlan khairan min ahlihi وزوجا خيرا من زوجه. اللهم وقه عذاب جهنم ومن عذاب القبر. اللهم اغفر لحينا وميتنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإيمان ومن توفيته منا فتوفيه على الإسلام. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة ولا تجعلها غرفة من غبر النيران. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم أفرغ علينا صبرا يا الله يا رحمن يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Masuk aje lah apa yang ada.
Tu bapa, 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 bapa. Yang hijau tu bukan mesti. Tu bapa mangsa. Bapa, bapa, bapa. Ya. HD, HD. Ah, tadi suruh HD lah. HD eh. Alright. Okay dah. Bukan. Okay dah dapat. Okay eh, gambar. Duit lah kan ni. Ui, banyak ke bang 4K. Ramai. Kalau nak bebek sikit kat habis dah. Nak bebek sudah bebek. Next one. Zombro. Dah pun dah dua pun. Rali. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mohon perhatian dan bagi tuan-tuan dan puan yang hadir. Insyaallah saya akan memastikan kelancaran proses pengajian kita. Mohon tuan-tuan untuk berada di belakang kami pertama ini ataupun berada di dalam di bawah kemah yang telah disediakan. Sekali lagi diperingatkan kepada tuan-tuan bagi memastikan kelancaran proses pengubian kita pada malam ini, mohon tuan-tuan untuk berada di bawah kemah yang telah disediakan. Hello. Ah, bye. Get
19. Tak, saya singgah lah. Saya sendiri. Belum minta maaf. Kubur jangan pijak. Jangan pijak. Minta maaf dengan. Ya. Jom. Kau pergi sini, jom. Jom, kau pergi sini, jom. Balik. Bang, ini untuk warik nombor 2 sahaja, bang. Minta maaf. Jauh sangat.